Hai semua, selamat datang sekali lagi ke sesi Celoteh Dr. Mala. Hari ini kita live di page Celoteh Dr. Mala. Jadi saya anggarkan tak ramai yang akan berkesempatan untuk live bersama dengan kita hari ini. Sebab lah page ni baru kan, so follower pun tak banyak lagi. So memang saja nak sembang santai-santai dengan korang. Saya tahu memang takkan ramai, so bila kita tak ramai, kita just beberapa orang, kita dapat berinteraksi dengan lebih lebih rapat. Okay, so hi. Saya tak plan hari ni, saya tak announce sebab saya tak tahu saya dapat uruskan masa atau tidak. Esok pun anak-anak sekolah lagi, saya baru siapkan makanan dia untuk besok dan sekalanya anak pun baru tidur. So alang-alang ada masa, saya just nak share ilmu sedikit dengan korang ya. Setengah perkara yang masih ditanyakan di saya sama ada dekat wall ataupun messages. So bila ada kesangsian daripada tim Celoteh Dr. Mala, saya akan usahakan untuk beri kamu info yang tepat dan telus untuk bagi kamu sedikit panduan supaya kamu boleh dapat mental, apa ni orang kata, macam clear sikit lah dalam mental dia. So clear tak? Nampak putih lah. Oh, sebab bau bagai bedak. Sorry. Capuk kan. Tak adalah, saya tak putih pun. Memang hitam macam biasa je. Cuba itulah pakai bedak anakku anak tadi. Okay, clear tak? Macam biasa di awal rancangan kita ambil kedatangan. Daerah mana dah masuk, sila angkat tangan. Siapa yang dah hadir? Hai Kak Suhaila, hai Salma, hai Lilo. Clear ya? Hai Rudy dari Sabah, hai Sarah, hai Zainab, hai Alicia, haven't sleep ke? Nur Sarah, hai. Hai Macaroni Macarina Salad ni nama sebenar apa ya? Saya setiap kali baca nama you, I rasa lapar je. Okay, so typing masuk. Bayan lepas Penang. Oh, so far Alicia. Nur Syahadah clear. Ceras hadir cikgu. Oh, doktor. Okay, alright. Semua masuk kelas ya. Johor dah. Kita tengok daerah mana yang lambat. Nanti kita kita denda dia ya. Alright. Suka tengok Dr. Malak ikat rambut. Dari segala main ni tak ikat. Ini saya sanggul sikit eh. Mana nak tidur dah sekejap lagi. Muhammad Azril, Omar, Negeri Sembilan. Okay. So, siapa yang ada bersama dengan saya dalam sesi live malam ni, boleh bagi saya apa-apa apa-apa bunga, emoji berbentuk bunga eh. Siapa yang ada di awal, sebab saya nak tengok siapa yang masuk awal dan siapa yang masuk lambat eh. So, kita ada lebih kurang 50 rakan-rakan followers bersama dengan kita. Hari ni saya nak share ilmu tentang perkara yang very simple, sangat-sangat biasa. Tentang kenapa Malaysia tak boleh beli vaksin daripada satu company sahaja, daripada satu pengeluar sahaja, yang terbaik sahaja. Kenapa perlu beli banyak? Topik yang simple, so saya rasa sekejap je, mungkin 15-20 minit ataupun 5 minit pun tak mungkin lah, mungkin 15-20 minit sahaja. So siapa yang ada live sekarang boleh sharekan video ini di wall kamu. Letak caption yang sama, minta tolong letak caption yang sama, iaitu kenapa Malaysia tak boleh beli vaksin dari satu pengeluar sahaja eh. So kalau kamu letakkan caption itu, harapnya rakan-rakan kamu di profil kamu ataupun di grup yang kamu share kan akan tergerak hati untuk baca eh. Sebab banyak persepsi dari segi politik, banyak berita dari segi politik yang disebarkan dengan memberi jangkaan kenapa negara beli daripada lebih daripada satu pengeluar ya. Kebanyakannya teori-teori yang mengarut, dia dah habis teori konspirasi dah, sekarang dia mula teori politik pula ya. Jadi menjadi tanggungjawab kita untuk membetulkan information yang salah di situ. Jadi saya minta tolong kamu semua sharekan video ini dan letak tajuk sikit ya, tajuk yang sama ya. Kenapa Malaysia tak boleh beli daripada seorang, daripada satu pengeluar saja? Ada beberapa faktor, 5 faktor kenapa Malaysia ataupun mana-mana negara di dalam dunia ini tidak boleh membeli vaksin daripada satu pengeluar sahaja. Kalau kamu ada bersama dengan saya dalam video yang sebelum ini, di mana kita berborak tentang vaksin CoronaVac, saya dah ada bercerita serba sedikit. Saya dah ada sentuh, cuma saya tak sentuh secara keseluruhan. Ya. Saya bagi beberapa perspektif sahaja. Okay. Yang pertama, dari segi perubatan itu sendiri, memang sangat-sangat, hai Rais, memang sangat-sangat bagus dan sangat-sangat bijak sebenarnya untuk membeli lebih daripada satu pengeluar.
Okey, sebab apa? Kalau ada sebab perubatan yang menyebabkan seseorang itu tidak boleh mengambil vaksin jenis A, maka doktor yang merawat atas prerogatif doktor tu, atas expert opinion doktor tu, boleh menyarankan yang pesakit ini jangan ambil vaksin ini, ambil vaksin ini. Yeah? So, bukan untuk pilihan rakyat, tetapi atas budi bicara, atas expert opinion doktor itu. Yeah? Atas sebab kesihatan, kalau satu tidak dibolehkan, maka kita ada choice untuk bagi yang lain. Jadi sangat penting. Eh? Dan yang kedua juga, dari segi perubatan juga. Eh? Contohnya kita beli satu sahaja vaksin yang terbaik sahaja. Dan contohnya lah, eh? Kalau kita nak kata yang terbaik, yang semua orang suka, Pfizer. Yalah, sebab dah kita dah cerita-cerita pasal Pfizer, kita dah kenal Pfizer, kita dah jatuh cinta dengan Pfizer. Jadi kita susah nak sayangkan dekat yang jenama lain. Eh? Jadi bila semua orang suka Pfizer, apa yang akan berlaku adalah kita perlu buat logistik untuk Pfizer tu everywhere. Jadi kalau dia perlukan peti sejuk macam ni, dia perlukan pengangkutan yang macam ni, dia perlukan, kita kena buat sampai klinik kecil-kecil dekat pedalaman, dekat kepulauan, dekat selatan tanah air, utara tanah air, semua kita kena buat. Jadi ia boleh menyusahkan dan melambatkan. Kadang-kadang apa akan jadi kalau kita tak boleh bawa kat tempat tu? Logistik tu memang tak boleh sampai kat tempat tu. Adakah bermaksud kita takkan vaksin orang tu? So that's itu yang sebab perlu ada options. Ya? Jadi kalau tempat ni sesuai bawa ni, jadi kita bawa. Tempat ni sesuai bawa yang ni, kita bawa yang tu. Yang tempat tu sesuai kita hantar yang tu, jadi kita bawa yang tu. Dia macam tu. Sebab tu dari segi perubatan pun sebenarnya adalah terbaik untuk mengambil lebih daripada satu jenis vaksin. Dan yang paling penting dari segi perubatan, kenapa bagus apabila kita ada lebih daripada satu jenis vaksin? Sebab cara pembuatan vaksin ni agak berbeza. Dia menggunakan subunit protein yang sedikit berbeza dari satu ke satu yang lain. Kebanyakannya memang guna subunit protein lah, tapi dia punya spike protein lah, ya. Tapi dia punya exact jujukan protein tu ada perbezaan sikit, dan juga teknologi yang digunakan, ya. Yang ni viral vector, yang tu inactivated virus, yang ni mRNA teknologi. Jadi teknologi yang berbeza itu menyebabkan virus itu susah nak jadi resistant. Dia susah nak belajar macam mana aku nak lawan vaksin ni. Jadi dia confuse. Dekat orang ni macam lain, dekat orang tu macam lain. Dia lambat sikit dia nak belajar. Sebab kita ada jenis-jenis yang lain ni, kita panggil resistance tu lah. Dia nak mutate, nak jadi benda lain tu susah. Sebab senjata kita berbeza-beza. Yang ni pistol, hot to senapang, yang ni AK-47. Jadi virus tu yang confuse. Alright, soalan sikit saya ambil daripada Macaroni. Saya apa saja NPRA luluskan memang saya ambil. Ya, betul ya. Thank you kepada yang ada persepsi begitu, memang bagus. Cuma saya nak sharekan sedikit apa yang boleh menyebabkan kamu lebih percaya. Ya. Okay. So, dari segi perubatan pun sebenarnya tiga faktor yang saya sebutkan tadi, sebab itulah bagus untuk kita ada lebih daripada satu jenis vaksin. Yang kedua adalah dari segi kewangan. Okay, dari segi kewangan ya. Bayangkan satu sahaja pengeluar yang akan bagi kita vaksin. Dan kita dah cakap, kita umumkan dalam negara, contohnya menteri umumkan Malaysia hanya akan beli daripada Pfizer. Malaysia akan beli 100% vaksin daripada Pfizer. Jadi Pfizer dah dengar ada berita tu daripada Amerika Syarikat. Eh? So dia dah bagi tahu dah, okay, kau Malaysia memang nak beli daripada kita. Hang taruh harga cukup-cukup. So dia katalah aku nak jual harga $10,000 satu botol. Hang nak beli, beli. Tak nak beli, sudah. Faham tak? Kita dah, kita dia supply and demand punya curve. Supply and demand punya logic. Jadi bila dia seorang je yang boleh jual kat kita, kita terpaksa macam sekarang aku nak ke aku tak nak. Kita terpaksa tunduk sedikit dengan harga dia. Tu yang paling penting. Dan dia boleh monopoli sebenarnya. Bila dia buat macam tu, kadang-kadang macam okay, dia dah cakap dah, okay lah aku bagilah kau RM5 sebotol. Ambil lah. Dah bagiin kan. Tiba-tiba dia lambatkan. Dia saja dia kata, oh sorry lah, production lambat babe. Sorry. Seminggu lagi aku bagi. Dia akan monopoli benda tu. Lepas tu dia kata, oh, okey lah kalau kau nak cepat kan, aku bagi kau dalam 2 hari. Kau tambah lagi sikit. Kau up lah. Bagi aku $10 sebotol. Nanti aku borak dengan bos. Faham tak? Dia akan main dengan kita. Bila kita ambil daripada satu pengeluar. Sebab itu kalau kamu perasan, negara kita bukan sahaja membeli daripada lebih daripada satu pengeluar, mereka juga mengumumkan berita tersebut. Mereka sedang berunding dengan Rusia. Jadi Amerika dengar, dia baca berita tu. Lepas tu dia kata Malaysia juga sedang berunding dengan China. Jadi UK dengar.
Oh, hang tengah beli dengan China yang ni. Ambil yang aku hang tengok. Sebenarnya orang lain aku jual $15 satu botol. Tak apalah sebab you know hang beli lebih sikit. Jadi dia akan tengok peratusan yang kita beli. Bila kita beli peratusan yang berbeza-beza eh. Daripada China kita beli contohnya 10%. Daripada Pfizer kita beli 50%. Daripada AstraZeneca kita beli lagi 8%. Jadi dia kata ambil lah lebih sikit daripada aku. Kurangkanlah yang orang tu. Berarti kita pula yang cakap kat dia. Okeylah aku beli 10% yang kau. Kau bagilah harga aku okey sikit. Kat negara aku so far tak ada mutated strain pun. Aku okey je. Faham tak? Jadi kita pula yang ada apa ni orang kata power tu. Siapa-siapa yang pernah beli kain ke, beli emas ke, yang rajin bargain kan, yang rajin tawar-menawar harga ni tahulah selok-belok tawar-menawar ni. Alright, so that's why it's very important. Kita tak boleh menjadi orang yang dimonopoli. Di kita pula yang terpaksa tunduk dekat dia. Dia yang kena, bukanlah dia yang kena. It has to be a fair punya rundingan lah. Tetapi kita tak boleh jadi orang yang terpaksa tunduk. Itu yang saya cuba cakap. Jadi dari segi kewangan pun yang terbaik adalah yes, bargaining power. Very good. Thank you, Alicia. Yang terbaik adalah untuk ada lebih daripada satu. Kalau kamu perasan, Malaysia juga mengumumkan macam kita masih melihat data-data daripada vaksin daripada India. Kita masih, walaupun kita dah beli Sinovac, kita masih menganalisis data daripada Sinopharm, China juga. Jadi, faham tak? Perkara-perkara sebegitu akan memudahkan ketika rundingan harga tu berlaku. I nak beli Honda ni, I memang nak beli tau. Tapi ni, dealer Mazda ni baru call saya. Dia kata dia nak bagi rebate RM5,000 kalau saya lock Mazda hari ni. Honda macam mana? Jadi, faham tak? Bila kita tengah merunding tu, dia membantu untuk mereka buat. So ini political level punya understanding sebenarnya. Apa yang saya cakap ni pun level marhain sahaja sebenarnya. Orang yang dah lama bergelumang dalam politik ni, mereka tahu bagaimana nak buat rundingan antara negara ke negara. Single sourcing ni bahaya, betul. Orang-orang yang kamu bekerja sebagai contohnya purchasing dekat office kamu, procurement dekat office kamu, orang yang buat bisnes sendiri, orang mereka faham. Dia memang kena ada backup alright. Orang macam saya memang susah sikit lah nak faham doktor tapi sebab saya ada buat selepas my medical degree tu, I ada tambah belajar sikit. So daripada sana, I ada a bit of knowledge. Alright. Hi Pat Best. Hi. Macam nak baca you punya nama tu? Hi Pat Best. Okay, hi. Dari mana tu bagi kedatangan ya? Alright. Kepada baru yang masuk, tadi bila kami start ada 50 rakan-rakan je. Sekarang kita ada lebih kurang 170 rakan-rakan. Siapa yang berada dengan live kita hari ni, kita berbincang tentang kenapa Malaysia tak boleh beli vaksin daripada satu pengeluar saja, daripada pengeluar terbaik saja. Jadi saya nak bagikan 5 faktor dengan ringkas dan cepat. Siapa yang ada bersama dengan saya malam ni, tolong sharekan video ini supaya tiada teori-teori politik yang disebarkan untuk mengelirukan rakyat Malaysia, supaya tiada rakan-rakan kita yang terlampau nak satu vaksin sahaja. Kita risau ada orang yang dengan pegangan sebegitu yang sanggup tolak vaksin dahulu, jadi kita tak nak. So semoga sesi ini bermanfaat kepada as many people as possible. So siapa yang ada dalam sesi live malam ni, saya minta tolong untuk kamu sharekan ke wall kamu sendiri, sharekan ke group dan apa-apalah Alright. Faktor ketiga, bagi saya ini adalah faktor paling penting. Kenapa kita tak boleh ambil daripada satu pengeluar saja? Alright. Faktor yang paling penting adalah apabila kita bergantung kepada satu pengeluar sahaja, secara tidak langsung kita sebenarnya bergantung kepada dia lah. Dah ada penjajahan halus di situ. Dia dah jajah dah kita tau. Dia akan pegang tali tu, dia kata, kau buat ni baru aku bagi vaksin. Kita ni tengah dalam pandemik pula tu. Kalau kita tak keluar daripada pandemik ni, ekonomi kita tak boleh nak berkembang, pendidikan kita tak boleh nak maju, sektor perubatan kita dalam krisis. Faham tak? Jadi, okay, alright. Okay, lain kali saya tak pakai baju putih. Sorry ya, Nazrul Hafiz. Okay, apabila kita ambil vaksin daripada satu pengeluar sahaja, dari segi politik itu adalah bagaikan ada satu penjajahan halus di situ tau. Bukan sahaja dari segi pembekalan vaksin ni, ini saya dah sebut hari tu, apa-apa sahaja dari segi pembekalan bahan mentah, dari segi bekalan makanan, dari segi
kebergantungan kewangan, kebergantungan ekspor import, dari segi kebergantungan apa ni foreign direct investment, iaitu pelaburan asing, dari segi semualah kita tak boleh ada kebergantungan kepada mana-mana negara sebab kita negara merdeka. Saya dah sebutkan hari itu. Jadi kita tidak mahu diperkotak-katikkan oleh mana-mana pihak, kita tidak mahu dijajah halus oleh mana-mana pihak, dan juga kita tak mahu ada mana-mana pihak luar yang cuba campur tangan dalam kestabilan dalam negara kita. Contohnya macam kalau ada benda-benda berlaku, dia sibuk nak masuk campur, ataupun kalau kita pula ekonomi kita dah bertambah baik dan kita nak buat sesuatu macam kita nak contohnya ada penganiayaan human being berlaku di sebuah negara, lepas tu kita negara Malaysia kritik perkara tersebut dari segi human rights. Lepas tu negara pengeluar ni kata, tak boleh, itu kawan saya, hang tak boleh cakap kawan aku macam tu, nanti aku tak bagi vaksin. Faham tak? Kita tak nak ada penjajahan halus sebegitu, dan kita tak mahu berada di telunjuk siapa-siapa. So kita kena, kita yang kena ada, apa ni orang kata, kita yang kena kena maco lah So kita ada daripada 2-3 orang, lepas tu tiba-tiba orang putih kata, Amerika kata, mana boleh kau cakap macam tu? Lepas tu kita kata, tak apa habis. Okey dah, aku boleh ambil daripada dia. Kau nak bagi, bagi. Kau yang nak bisnes kan, kau tak nak bagi, sudah. Macam tu lebih kurang. Alright, so something like that. Alright, something like that. Alright, so politically pun kita tidak boleh ada kebergantungan dengan siapa-siapa, dengan apa-apa bidang, dalam apa-apa terutamanya dalam essential supplies, bekalan bahan mentah, bekalan makanan, bekalan perubatan, perkara-perkara begitu kita panggil essential supplies, tak boleh ada kebergantungan. Ni kalau siapa yang pernah belajar makroekonomi dan microekonomi, this kind of things sebenarnya lecturer akan bagi tahu kita, political science lah, macro and microeconomy has a lot to do with political science. So it's very important aspect to look at. Sebab itu kerajaan melalui kementerian, sama ada Kementerian Kesihatan atau Menteri Mosti, tak boleh sign rundingan dengan satu pengeluar ataupun satu negara sahaja. Walaupun pengeluar-pengeluar ini sebenarnya adalah syarikat-syarikat pharmaceutical swasta di negara tersebut. Dia bukannya syarikat kerajaan, dia bukannya kerajaan tu kerajaan, tetapi walaupun dia adalah syarikat yang sebegitu, still sebab dia daripada negara sana, kebergantungan politik itu boleh berlaku. Alright? So sebab itulah ketika rundingan mereka akan buat pengumuman berita, press release, bila dah berunding dia akan buat press release lagi, sebab ini semua adalah it's how the world look at us. So it's very important sebenarnya. Dari segi ekonomi pula, sangat penting untuk kita bawa masuk lebih daripada satu hai hayati dari pucung, lebih daripada satu pengeluar, lebih daripada satu jenis vaksin. Sebab kita nak belajar macam mana nak buat vaksin tu kita tak boleh asyik beli je daripada orang all the time. Kita kena mula produce. Jadi untuk mula produce tu, bagus kalau kita ada lebih daripada satu jenis, dan kita boleh tengok siapa yang patented, siapa yang tak patented, siapa yang kita boleh keluarkan generik dengan lebih awal. Dan seperti Sinovac yang dikilangkan di Farmaniaga, yang baiknya adalah apabila dia dikilangkan di Farmaniaga, then what will happen is at least kat Farmaniaga tu proses akhir pembuatan vaksin itu mereka pelajari, dan slowly kita boleh adaptkan teknologi tersebut, dan slowly kita pun mana tahu boleh mula buat benda tu. Jadi kita dah halfway dah, dan slowly kita kata okay, contohnya lah CoronaVac dah habis patent, so Farmaniaga kata okay lah, I nak buat generic, so kita dah boleh buat dah, kita dah boleh start buat. So itu adalah antara perkara-perkara yang penting dari segi ekonomi, sebab ekonomi kita kena berkembang, peluang pekerjaan kena berkembang, GDP kita kena luaskan lagi. Jadi untuk masa hadapan, perkara-perkara ini penting sebenarnya. Doktor tak sebut nama saya pun, Aquilaria Malacensis. Korang ni kejam tau, nama macam ni. Saya kalau belajar kimia pun, saya memang menyumpah sebab nama susah-susah. Ini nama anak Malaysia pun letak macam ni. Saya tak nak dah sebut Aquilaria Malacensis. Saya tak nak dah sebut nama tu, susah. Okay, bagi tahu saya nama betul apa. Alright, so anyway, so dari segi ekonomi pun sebenarnya benda ni penting.
Sebab apa? Sebab apa ni? Sebab kita tidak boleh bergantung dan kita harapkan dengan pembawa kemasukan vaksin secara pukal dan dikilangkan ini, kita boleh buka peluang pekerjaan kepada anak-anak muda kita. Kita boleh tengok in the future, you boleh tengok nanti dekat universiti, kos-kos yang berkaitan akan diperbesarkan, kelas-kelas tersebut. Jadi dia bukan sahaja apa ni, industri perubatan, industri farmaceutical, dia akan berkembang kepada pendidikan, dia akan berkembang kepada, you know, semua all hub apa ni, hub related ekonomi pun akan berkembang juga. Alright, so sebab itu sangat penting. Kalau saya rasa kalau teknologi mRNA tu lama lagi lah kita boleh adaptasi, tapi kalau viral vector ataupun inactivated virus, saya rasa mungkin tak berapa jauh untuk Malaysia berupaya untuk buat vaksin itu sebenarnya. Dan yang paling penting sekali, faktor kelima, kenapa Malaysia tidak boleh beli daripada satu pengeluar sahaja, daripada satu jenama sahaja, daripada satu company sahaja, adalah sebab kita, objektif kita adalah untuk mencapai herd immunity. Jadi untuk mencapai herd immunity di negara Malaysia, kita perlu vaksinkan as many people as possible, sebanyak rakyat Malaysia as possible, supaya tiada penularan tempatan. Sekarang kita tak boleh nak cakap lagi vaksin, tolonglah vaksin sebab kita nak kurangkan penularan tempatan. Sebab tak ada data yang, sebab dalam perubatan kita tak boleh jual kari kosong tau. Kita tak boleh cakap atas angin sembang kosong jual produk sampah, tak boleh. Kita kena ada data. Jadi bila vaksin itu mula dikeluarkan, dia tak bolehlah nak menunjukkan data yang mengatakan penularan berkurangan, sebab sukarelawan dalam fasa ketiga clinical trial tu bukannya duduk-duduk je dekat dalam pulau bersama-sama dengan sukarelawan tu, kan dia masih berada dalam masyarakat, kan. So macam mana dia nak tunjukkan yang penularan berkurangan? Tapi kalau kita tengok sekarang ini, negara seperti Saudi Arabia, UK dan negara apa lagi, negara-negara sebegitu, memang ada pengurangan penularan tempatan yang ketara. Of course Israel juga salah satu negara, tetapi saya nak clear dekat sini, saya selari dengan kerajaan Malaysia tidak pernah menerima Israel as a country. At this point of time, bila kita berborak, kita sama-sama doakan rakan-rakan semua rakyat Palestin semoga selamat all the time. But Israel juga adalah salah satu state yang penularan tempatan berkurang dengan ketara, sebab dia negara kecil, dia cepat beli dan dia cepat vaksinkan apa ni, masyarakat di situ. Dan maka kita boleh nampak dengan ketara memang penularan tempatan berkurangan. Saya memang nak share dengan korang data tentang penularan tempatan berkurangan, tapi saya tak gemar nak share tentang Israel lah, sebab saya risau secara halus kita menerima Israel sebagai satu negara sebenarnya. Kerajaan Malaysia tidak pernah menerima, dalam pasport kita pun ada sebenarnya, it's not taken. So kita tunggu negara lain. Saya rasa apa yang agak positif adalah Saudi Arabia, UK pun ada pengurangan penularan tempatan juga. Nanti saya bacakan sikit mana lagi negara yang sebenarnya ada pengurangan. So sebenarnya bila kita vaksin dan kita capai herd immunity, kita akan boleh mengurangkan penularan tempatan. Itu kita punya objektif. Jadi bila kita tengok apa yang boleh kita buat untuk vaksinkan sebanyak rakyat Malaysia yang boleh pada ketika yang hampir serentak. Tak bolehlah orang ni vaksin tahun ni, orang ni tahun depan, lepas tu setahun lagi 10 tahun baru nak habis vaksin. Jadi tak bolehlah lama sangat tau, kita tak boleh nak kekang penularan tempatan tu. Kita kena buat agak serentak. Jadi contohnya dalam masa 6 bulan, dalam masa 1 tahun, bila kita berbuat begitu, baru kita boleh mengurangkan ataupun mengekang penularan tempatan tu. Jadi bila kita tengok macam tu, macam mana kita nak dapatkan cukup bekalan vaksin pada satu-satu ketika? Mestilah kita kena beli lebih daripada satu pengeluar. Kalau kita bergantung kepada satu pengeluar saja, tak ada satu pun pengeluar yang mampu bagi untuk 32 juta rakyat Malaysia, sebab kita nak beli daripada dia, kan. Contohnya lah, rakyat Malaysia ramai nak Pfizer. Saya nak beli Pfizer, saya nak Pfizer, tapi Pfizer tak nak bagi kat kita. Pfizer kata sabar dulu, Israel beli dengan aku lagi mahal, hang lepak lu. Lepas tu dia kata Saudi beli dengan aku lagi mahal, lepas tu dia bagi aku minyak sikit, hang dah lah bagi roti canai je, let lu. Dia cakap macam tu. Jadi lambatlah kita nak dapat. Sebab tu
bila kita diversify, kita ambil lebih daripada satu pengeluar, ia sebenarnya menjadikan sasaran kita untuk mencapai herd immunity at least 80% rakyat Malaysia divaksin lebih cepat dan lebih mudah. Ya, tetapi apa yang bagus adalah Pfizer, CoronaVac dan juga AstraZeneca ini, ia menggunakan teknologi yang berbeza dengan kadar keberkesanan yang hampir sama. Dan yang baiknya adalah satu ni kadar keberkesanan dia agak lebih tinggi Pfizer, dalam 4-5% lebih tinggi daripada yang lain. Dan yang dua ni pula walaupun 2-3-4-5% lebih rendah, tetapi dia juga mempunyai kadar protektif kepada strain yang dah mutated, iaitu strain South Africa tu. Ada data untuk strain South Africa tu. Jadi sebenarnya kita untung sebab kita ada options macam tu. Jadi bila kita vaksinkan rakyat Malaysia dengan lebih daripada satu jenis vaksin ni, apa berlaku adalah mutated strain tu pun kita akan ada protective immunity. Dan pendapat saya agak sukar untuk virus itu menjadi resistant dan keluar dan untuk jadi mutated. Alright, so saya rasa. So that is why Malaysia tidak boleh membeli vaksin daripada satu negara sahaja. Umu Zahra, doktor ni kalau jadi guru pencara mudah anak-anak murid nak fahami, good sharing. Sebenarnya memang ramai orang cakap saya boleh jadi cikgu, saya boleh jadi guru semua tau. Sebenarnya ni adalah satu persepsi yang salah. Saya rasa mengajar di FB Live ni senang. Menjadi seorang guru ni bukan mudah. Menjadi seorang guru ni bukan sekadar ajar, lepas tu bye-bye, okay bye, siap. Jawab-jawab komen je tak eh. Tugas seorang guru lebih mencabar sebenarnya. Saya pun dulu-dulu perasan, ingat saya ni boleh jadi cikgu kan, tapi adik bongsu saya setiap kali saya offer saya nak ajar dia, dia akan menangis teresak-esak. Dia sanggup study seorang daripada saya ajar dia. Saya rasa last saya ajar dia waktu dia dah jenam. Lepas tu terus dia tak nak eh. So saya rasa menjadi seorang guru dan menjadi seorang lecturer is more difficult than just giving a talk eh. Talk ni memang saya sejak lebih kurang 2015 macam tu, bila saya masuk ke private healthcare, saya menjadi doktor swasta, memang saya pernah bagi banyak talk. Cancer, motivational health, mental health, banyak. Saya pernah bekerja dengan banyak NGO eh. Bukan baru untuk saya, sebab tu FB Live pun bukan, memang saya sering dipanggil untuk pergi untuk corporate talk, corporate engagement dan sebagainya. Tetapi jadi cikgu ni lain ni, tapi saya ingatkan adik saya je yang manja sebab mengada-ngada bila setiap kali saya nak ajar dia menangis kan. Rupa-rupanya anak saya pun tak nak belajar dengan saya. Saya baru ajar 5-10 minit kan, saya dah hilang sabar dah, saya dah pegang hanger. Nampak ni, dah patah dah hanger ni. Nampak ni? Patah dah ni hanger ni, pedang saya kat rumah. Dia tak boleh, lepas tu dia menangis-nangis, dia nak papa dia juga. Papa dia okey je, setengah jam mengajar okey, saya tengok sejam okey lagi. Dua jam boleh lagi, saya 5 minit dah hanger dah. Jadi saya rasa, saya bukan, saya memang sesuai dengan tugas saya menjadi seorang doktor. Dan my hats off to all the teachers out there, saya tak rasa saya boleh jadi cikgu. Saya pernah jadi guru sambilan lepas habis form 6, sekejap je lah. Tapi saya tak rasa saya boleh jadi cikgu lebih daripada 2-3 hari ataupun seminggu. Dan saya rasa lebih baik untuk budak-budak di luar sana. Mungkin lecturer tu boleh lah, visiting lecturer, tapi cikgu tak boleh lah ya. Dan tapi thank you so much. Saya rasa FB Talk ni lain lah daripada cikgu eh. Alright, garang betul. Saya kalau mengajar, saya hilang sabar. Saya rasa macam aku dah bagi tahu kau dua kali dah, kenapa kau tak faham? Aku faham, kenapa kau tak faham? Saya rasa macam tu. Jadi saya nak disiplin, sebab saya kalau saya study, saya tak akan ada apa-apa distraction. Saya boleh study 8 jam, saya boleh duduk dengan kopi saya dan study saja. So saya tak faham kenapa orang lain belajar, cik adik saya belajar 10 minit dia nak ditandas, 15 minit dia gatal kepala, 20 minit dia ada je. Saya tak boleh macam tu, saya hilang sabar. Jadi saya tak boleh jadi cikgu lah eh. Alright. Ha, betul, 5 minit dah hanya dah. Josephine Floriza Clementine, so true, saya bekas pengajar pusat latihan vocational. Ajar remaja lebih struggle, sekarang ajar anak PDPR memang selalu terpaksa menahan marah. Ha, betul eh. So Sharifuddin, apa dia kata? Saudi Arabia bagi minyak, kita bagi roti canai je. Misalannya tu lah, misalannya. Yelah, kita banyak roti canai, dia banyak minyak. Ya. Alright, so itu saja. Saya rasa berapa lama yang kita hari ni? 15 minit je kan? Betul kan? Okay. So ini adalah 5 faktor kenapa Malaysia tidak patut, tidak boleh dan tidak wajar mengambil vaksin
daripada satu pengeluar saja, dari segi perubatan saya dah cerita, dari segi kewangan saya dah cerita, dari segi ekonomi saya dah cerita, dari segi politik dan kestabilan politik dan saya dah cerita, dan dari segi objektif utama kita iaitu dari segi herd immunity, sasaran paling penting saya dah cerita. So lima sebab ini, kalau ada orang sebarkan lagi berita-berita yang berkaitan dengan skandal politik lah, apa benda lah, itulah inilah, cakapkan dia jangan bawa semua itu ke dalam perubatan. Kita di dalam krisis perubatan, kita nak bersatu teguh, kita nak perangi pandemik ini supaya kita boleh at least lah beraya. Kalau tak dapat pergi bazar Ramadan pun tak apa, tapi at least lah dapat beraya, dapatlah visit orang tua, dapatlah balik kampung tahun ni. So sesiapa yang sudah tiba masa kamu untuk mendapatkan vaksin, saya harap terbuka pintu hati kamu untuk menerima vaksin tersebut. Saya harap kamu dapat membuat keputusan yang terbaik untuk diri kamu dan orang di sekeliling kamu, dan saya harap segala keputusan itu datang daripada diri kamu, diberi pedoman dan hidayah oleh Tuhan, tak kira mana-mana agama yang kamu pegang, dan keputusan itu datang daripada diri kamu sendiri dan tidak dihasut ataupun diperkotak-katikkan oleh mana-mana pihak, ya. Jadi sekian, terima kasih, thank you so much. Kepada siapa yang tak share lagi video ni, tolong share kan. Siapa yang berada dengan saya sehingga ke hujung video ini, saya nampak ada 200 viewers, sebab 210, 207 macam tu, tolong bagikan saya satu emoji love ataupun emoji thank you lah, tolong bagi saya satu emoji thank you supaya saya dapat tahu siapa yang dengan saya sampai hujung. Sebab dekat ni saya boleh nampak mata ni sahaja dan ada muka, tetapi saya tak tahu siapa. So kalau you all boleh bagi satu emoji thank you, dari situ nanti saya akan tahu siapa yang berada dengan saya sehingga ke hujung rancangan Celoteh Dr. Maila. Alright, okay, thank you so much. Selamat malam, take care, stay safe, stay healthy. Kita jaga kita, bye.